Rabbit, rabbit. Rabbit. Eh, Salina, Salina. No, no, no. Dia geram, dia geram. Ha. Salina. Dia dah dekat kat kamu. Ah, dia tengok macam cantik. Salina. Salina, Salina. Salina. Ih, dia geram. Oh, pandai dia nak buat. Pandai. Good girl. Uish, uish. Oh, uish, uish, uish. Yo. Beraninya aku pun tak berani. Salina, Salina. Oi. Oi. Dia buat turun atas naik bawah. Turun atas. Oh, muka macam rabbit. Eh, macam cat. Sana, it's not cat. Rabbit, dia rabbit, dia rabbit, rabbit. Oh. Oh, Allah.